Malaysia Football League MFL tidak terburu-buru untuk meneruskan saingan Liga Malaysia tanpa penyokong walaupun pendekatan itu dilihat paling bersesuaian susulan penularan wabak COVID-19. Impak kewangan ke atas pasukan-pasukan yang bertanding perlu dikaji sebelum MFL memutuskan perlawanan tanpa penyokong kelab. Ini kerana pasukan masih bergantung kepada jualan tiket dan sudah pasti ia lebih sesuai jika ditangguh daripada aksi tanpa penonton. Telah bersedia beberapa perancangan sekiranya keadaan ini berlaku dalam tempoh-tempoh tertentu. Ya, seperti contohnya kalau ia berlaku sehingga hujung bulan ini, kita boleh menjalankan liga pada April. Dan sekiranya tidak, kita mungkin menjalankan pada Mei dan juga kepada bermula Jun pada tahun ini. Jumaat lalu, Persatuan dan Bola Sepak Malaysia FM dan MFL memutuskan perlawanan keempat liga dilangsungkan tanpa penonton. Semua kejohanan di bawah kelelaan dua badan itu turut ditangguh berkuat kuasa pada Isnin ke satu tarikh yang akan diumumkan kemudian. Saya dan sekretar telah melihat semalam dan pagi tadi bahawa ia agak untuk memasukkan slot-slot yang perlawanan ditangguhkan ini ia agak begitu sukar juga, tetapi perlawanan yang seterusnya akan dibawa lebih depan lagi. Ya, di mana sepatutnya liga kita akan berakhir pada 25 bulan Julai tahun ini. Sementara Ghani menasihatkan penyokong agar tidak berkumpul di luar stadium sekaligus mematuhi nasihat Kementerian Kesihatan KKM bagi membendung wabak COVID-19.